Gerne, noch. Bapak jauh dah main. Mana? Spawn dia babi. Nampak ah. Nampak. Dia naik atas top spawn dia lah. Hmm. Ni kat ni. Okey. Double kill. Headshot. Kau jauh dah. Spawn dia. Ya. Min. Oh, ki nampak jalan dong. Flag captured. Bawah dua. Make up member. Satu jangka dia kimak. Lapil. Tengok shot. Lalu ah. Dua kanan paket. Eh, kiri paket. Sial. Nyuruk. Oh, siapa ada semua. Eh, depan ni. Kanan. Tengah. Mimi. Flag. Baik. Flag. Flag taken. Entah. Flag return. The hole. Kick pocket kiri. Mati.
sama kelihatan kan. Headshot. Allah, aku leka lah mak ping snake ni. Nampak. Flip. Team victorious. Mami.